juega. Ha. Ini kita nak buka barang hok baru sampai kat tadi. Boleh ingat kabur ke unboxing dulu? Ha? Kabur dulu nak unboxing. Nak unboxing. Lagi? Panjang. Cepat dia pun. Ha. Kabur mana dia? Eh, dia kat, kat abang. Jangan lupa subscribe channel Pak Palang. Ha. Jangan lupa subscribe Mak Iwan Officer. Oh, bonyo. Molek ah. Seselo je. Orang mahal tu. Batu. Batu moy. Kalau ni balut kan ni. Oh, ni dah. Ada lagi. Nampak ada dalam video. Bik tu. Oh, molek slow-slow. Kereta. Pelik-pelik dapat alam beli. Ada benda dalam ni. Slow. Oh, slow. Oh, belum begitu. Oh, sekejap. Benda dengan kereta boleh sampah. Buang apa sini? Molek bang, cermin dia. Patah lah. Ni apa? Kita ni deh. Wah, ni segini. Tengok ada benda dalam. Kita benda apa? Tahu? Oh, boleh buka. Apa ke buah buka pintu leh? Buka buah nak boleh, pintu boleh. Oh, tutup mula, tutup mula. Bijak. Bonek depan ha. Boleh buka. Ah, macam itu. Nak buka bonek depan. Ah, bonek depan. Kan gitu, ia ada bawah. Bawah ni pun nak. Tak apa bawah. Tolak, kalau tolak bawah ni, bawah syokai. Tolak, ia buka atas. Ha. Tolak. Eh. Ha, tolak. Ha, tengok buka naik. Ha. Okey. Ah, tu? Bonek dia. Ha, pintu je lah. Pintu je pula. Ada ke dalam? Cik tengok kosin je. Kerah kosin. Dalam ada pula. Cik tengok anda je. Ya, boleh dekat. Haa, sekejap lah. Belakang, belakang. Belakang, belakang boleh buka. Belakang. Isi beg. Oh, mana nak zoom. Oh. Kita benda bang? Tak tahulah. Honda Civic Type Up. Patung dah apa kan? Boleh geruk kan? Jangan main. Ni. Tengok. Dia boleh buka. Tipah mula. Ya, ya. Dia boleh tu boleh buka kan? Cuba buka bawah. Siapa tarik tu? Tarik ni putih kan? Ni. Ha. Cuba buka? Ha. Okey. Ha. Macam apa tekan bonek depan dia? Tak letak. Dia benang ni budak tu. Nak buat apa? Nak menang kereta ni? Untuk lah kereta Pak Alang. Tahu tak tubik? Apa? Ini dia? Oh. Nah, cuma lah. Ni apa nak buat pun kereta? Boleh? Cuba buka pintu bang. Ha? Buka pintu. Ada orang masuk.
Milo helicóptero mua. A baba de dos helicópteros bao. Rosso bao. Yo gan. Tú mula la niña. Léelo. Milo. Y busca carne. Ada masuk eh. Egi, punah Egi suruh kata kau orang tahu tak? Yang main helikopter macam helikopter abang. Semak kata Pak Lari? Semak. Oh ni je Pak Lama apa beli? Apa beli? Tiga barang lah. Jom kita buka. Wah. Cepat ke kak? Cepat je je. Cepat ke belakang. Cepat lah. Apa dia luka? Itu. Ah, kan. Ah. Okay, bye. Jangan lupa subscribe. Mak Iwa Future. Make it. Thank you.